berita tergempar, berita paling panas hari ini. Guam Banduan Najib Razak kalah lagi di Mahkamah Malaysia hari ini, Pakcik Makcik Otto Arung. Untuk makluman 32 juta rakyat Malaysia dan seluruh dunia. Secara rasmi, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menolak permohonan Peguam Banduan Najib Razak iaitu Tan Sri Syafie Abdullah bagi menggantung dan menangguhkan prosiding perbicaraan kes saman sivil tidak bayar cukai pendapatan sebanyak RM9.41 juta. Saya ulang. Secara rasmi, Peguam Banduan Najib Razak kalah lagi dan ditolak permohonannya untuk menangguhkan prosiding perbicaraan kes mahkamah kes saman tak bayar cukai pendapatan sebanyak RM9.41 juta. Peguam Muhammad Farhan Muhammad Syafie yang mewakili Tan Sri Syafie Abdullah berkata, Pesuruhjaya Kehakiman Rosmawar Rozain menolak permohonan Tan Sri Syafie Abdullah dengan kos RM5,000 perlu dibayar kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Mahkamah menolak alasan Tan Sri Syafie bahawa wujud keadaan istimewa untuk menggantung prosiding itu. Mahkamah menetapkan pengurusan kes perbicaraan mahkamah tak bayar cukai bermula pada 6 Oktober ini bagi menetapkan tarikh pendengaran kes saman tersebut. Sementara itu, Peguam Kanan Lembaga Hasil Dalam Negeri ketika dihubungi oleh media-media tempatan mengesahkan Peguam Banduan Najib Razak iaitu Tan Sri Syafie Abdullah kalah teruk dan permohonannya ditolak oleh Ya Arif Hakim, tak boleh tangguh perbicaraan kes saman LHDN Peguam Banduan Najib Razak tidak bayar cukai pendapatan RM9.41 juta. Tan Sri Syafie Abdullah memfailkan permohonan untuk tangguh perbicaraan mahkamah ini pada 3 November 2021 lalu. Antara lain memerintahkan supaya prosiding itu digantung sementara menunggu rayuan Banduan Najib Razak dan anaknya Muhammad Nazifuddin berhubung tidak bayar cukai pendapatan RM1.69 bilion dan RM37.6 juta kepada LHDN. Diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan. Tengok, bukan saja Banduan Najib dengan anak-anak Najib tak bayar cukai, Peguam Najib pun tak bayar cukai RM9.41 juta. Najib tak bayar cukai RM1.69 bilion. Anak Najib tak bayar cukai RM37.6 juta. Tan Sri Syafie memberi alasan bahawa beliau telah memfailkan notis rayuan terhadap notis taksiran tambahan cukai bagi tahun 2011 sehingga tahun 2016 kepada pihak LHDN pada 27 Jun 2019 selain wujud keadaan istimewa untuk menggantung prosiding perbicaraan mahkamah itu. Walau bagaimanapun, kata hakim, kata LHDN, secara rasmi Peguam Banduan Najib kalah lagi di mahkamah hari ini, tak boleh tangguh. Tidak ada keadaan istimewa untuk Peguam Banduan Najib postpone. Pembicaraan kes saman dia ni tak bayar cukai kepada rakyat dan kerajaan Malaysia sebanyak RM9.41 juta. LHDN sebelum ini memfailkan saman kepada Peguam Banduan Najib pada 6 Mei tahun 2021 lalu. Mendakwa sehingga kini, Peguam Banduan Najib Razak iaitu Tan Sri Syafie Abdullah
masih gagal membayar amaun cukai pendapatan yang masih terhutang kepada rakyat dan negara dari tahun taksiran cukai 2011 sehingga 2014 dan termasuk 2016 sebanyak 9.41 juta ringgit. Tan Sri Syafi Abdullah, selain daripada kes tak bayar cukai 9.41 juta ringgit, beliau turut didakwa atas dua pertuduhan jenayah pengubahan wang haram berjumlah 9.5 juta ringgit daripada banduan Najib Razak yang dikaitkan dengan dana rompakan 1MDB. Di samping itu, beliau juga turut didakwa kerana membuat penyataan cukai pendapatan tipu-tipu kepada LHDN untuk mengelak daripada membayar cukai. Maka secara rasmi untuk kes saman sivil, Peguam Banduan Najib gagal untuk tutup dan tangguh proceeding perbicaraan kes saman tak bayar cukai 9.41 juta ringgit, ditolak oleh hakim. Proceed perbicaraan mahkamah, tak boleh postpone lagi. Dan paling penting, 28 Oktober 2022 nanti bulan hadapan, 30 hari lagi kita akan menantikan keputusan kes jenayah pengubahan wang haram Peguam Banduan Najib Tan Sri Syafi Abdullah bernilai 9.5 juta ringgit akan diumumkan oleh hakim, sama ada Peguam Banduan Najib ni sebelah kaki dia dalam penjara Kajang atau dua-dua kaki dia dalam penjara Kajang. Ini masalah besar ni, balak. Ini memang sial cukup besar. Terlampau larak, terlampau gatas merompak 1MDB, tak mau bayar cukai, kantoi buat jenayah pengubahan wang haram, kantoi tipu LHDN, buat penyata cukai pendapatan tipu-tipu. Ini memang tanda-tanda masuk penjara ni. Peguam Banduan toyol penyamun 1MDB ni. Anak guam penyamun, peguam dia pun penyamun. Penyamun backup penyamun dalam mahkamah, memang tunggang langgang, tunggang terbalik. Mati sia-sia dalam penjara Kajang. Apapun, checkmate and game over. Peguam Banduan Najib kalah hari ini, gagal untuk tangguh proceeding perbicaraan mahkamah kes saman tak bayar cukai 9.41 juta ringgit kepada rakyat, kepada negara Malaysia, kepada LHDN. Pengajarannya, kamu sudah kaya raya hasil merompak 1MDB. Oi, Peguam Banduan Najib, Tan Sri Syafi'i, bayar cukai lah, bikin malu weh. Kaya tapi langgar undang-undang, langgar perlembagaan. Wajib bayar cukai. Tak bayar cukai, pengkhianat petualang negara lah. 2x5 peguam tak bayar cukai. Peguam tak bayar cukai, anak guam pun tak bayar cukai. Kaya raya jutawan bilion ni. Sekarang rasakan mah. Memang sekarang masuk penjara mah. Are you ready? Tan Sri Syafi masuk penjara. Tak ready? Gali lubang kubur lah awal-awal. Game is over, bosku. Peguam Banduan Najib kalah lagi di mahkamah hari ini. Terima kasih.